Sedarkah kita lagu-lagu patriotik yang kita kenal hari ini sebenarnya banyak disumbangkan oleh para seniman yang asal daripada Indonesia. Yang kita lagu-lagu patriotik kita kebanyakan orang Indonesia buat, nak bergaduh buat apa? Apa lagu orang Indonesia buat untuk kita yang kita hari ini bangga dengan lagu ni? Lagu nyanyian Jamaluddin Alias. Apakah lagu dia? Inilah barisan kita. Itu orang Indonesia buat. Yang menulis lagu Inilah Barisan Kita ciptaan Allahyarham Saiful Bahri Ilyas. Dia orang asal Payakumbuh, Sumatera Barat. Nama pena, nama samaran dia Surya Buana. Orang yang sama hasilkan lirik lagu kebangsaan. Lagu Negaraku, liriknya orang Indonesia buat. Sebab asalkan lagu Terang Bulan, lagu Perak lah, Sejarah Negaraku lah. Dia juga yang buat lagu Selangor, Duli Abah Mulia Selangor. Dia juga yang buat lagu Melaka, Melaka Maju Jaya. Dia juga buat lagu apa lagi, Samudra Raya, Semboyan Angkatan Laut Kita. Itu Indonesia buat. Begitu juga lagu Berjaya, Malaysia kita sudah berjaya. Itu Indonesia buat. Aman, makmur, bahagia. Lagu-lagu ni semua dihasilkan masa konfrontasi Indonesia-Malaysia tahun 62 sampai 66. Tu tak campur penyanyi daripada Indonesia yang menyanyikan lagu-lagu patriotik kita yang sangat terkenal. Banyak. Arwah Tan Sri Ahmad Merikan pernah buat lagu Tanah Pusaka. Siapa yang nyanyikan? Bing Selamat, penyanyi daripada tanah jauh Indonesia. Sungguh gemilang negeriku yang ku puja, oh tanah Melaya. Di merata dunia harum semerbak namamu, oh Melaya. Itu Indonesia nyanyi. Baik itu kepada netizen, sudahlah kelahi. Awak tu mangsa perceraian mak bapak awak je. Sudahlah kelahi.